Okay, bagi semua beristirahat, bukan penat ride ke sini, tapi penat laluan yang mencabar. Memang penat laluan yang mencabar. Memang mencabar laluan dia. Ini dia, Captain Tarzan Lehman. Nasib baik dia masuk jungle track. Okey. Tuan IR kita dah tak sabar. Terus mandi. Okey. Alright. Okey. Ya, Nas. Macam? Terbaik. Terbaik. Ha? Rasa bawa KTM. Macam-macam dia tak buat keluar. Dia bantu dah kasi lah. Dia mandi awal. Ya, no. Kita suruh jangan mandi. Dia mandi lah. Ya. Tapi nama best lah. Yang ni orang selalu kena ride amal, ride duit. Yang ni Tarzan ride. Tarzan naik. Ya, lepas tu lah, lepas tu leader macam tadi dia tak bawa mandi spender lah kau. Alright. Okey. Bang, kena bang. Apa perasaan bang? Nak terberak hilang, nak terberak. Pening hilang pening. Pak Lehman, komen sikit. Bau best. Tengok GTA off road. Aduh. Tu. Tu dia. Yang ni bukan off-road Pak Lehman, ni nama dia Karut. Tapi apa pun, alhamdulillah, minta okey. Selamat pergi dan balik lah, insyaAllah. Okey, apa pun kita dah sampai sini, syukur alhamdulillah. Lepas tu kita fikir pula macam mana kita nak balik sekejap. Itu je. Alright, ataupun kita calling-calling Tarzan main tolong. Tempuh. Okey, baik. Alam hutan. Adventure. Apa cerita? Cerita dia. Siapa ya? Komen sikit atas Pak Lehman. Tentatif yang terbaik. Terbaik dia bagi. Okey. Touring. Aduh, nak demam hilang demam. Memang dahsyat lah. Ini bukan ni, ini dah macam adventure dah, mak orang cakap like hiking track lah. Macam track lah. Aduh. Okey. Okey, ini owner tempat ni. Apa nama abang tu? Itu alright. Itu kan nasi jagung. Okey, itu nasi jagung Canglun eh. Ha. Alright. Satu hari ya. Kalau duduklah letak ni sini. Saya tu apa hendak daripada dalam ayam keluar orang. Dia tuan air kita dengan air sirap. Sirap, ada air. Tumpah air sirap kita ambil air sungai. Air sungai lah. Mantap. Mantap. Mantap, berdasar. Weh, jatuh kucing.
Abang, ambil kongsi, kongsi. Ulam. Hai. Abang tangkap lah. Tu. Ada. Sampai habis kodak. Eh, tadi pakai ikan lah. Ha? Tadi pakai ikan. Ikan ni apa-apa? Oh, sejuk lah. Kasih lah, boleh tambah sikit. Ada betul tak? Wah, betul ni. Sekarang. Ni, tiga lembu. Tangkap amat, eh. Eh, ini non. Ayuh sini. Sorry, Abang Isam. Abang Isam. Timah kami untuk beredar daripada susun durian teratak Cutiah. Alhamdulillah, semoga perjalanan kami hari ini bye-bye pergi dan balik, insyaAllah. Kami akan pergi ke Nira Nipah dan juga Timah Tasuh, insyaAllah. Okey, Abang Ramzi kita pun demikian nak keluar lagi. Ya, semua pakai demikian nak keluar. Okey, Pak Limah pun dah sedia untuk jalan. Kami akan bergerak. Kita pergi Nipah. Kepikan Nipah dulu lah. Nira lah. Kita akan bergerak ke mana? Nipah dah tu. Nipah? Nipah dah tu. Tadi main sungai. Nak main tasik tu. Okey. Okey, semua biker sudah bersedia. Alright.